Kilang tepung ubi Vitato terbiar bakal pulih. Kerajaan Terengganu berhasrat memulihkan kembali kilang tepung ubi Vitato yang terbiar sejak tahun 2012. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian, Industri Makanan, Peradangan, Komoditi dan Pembangunan Luar Bandaran Negeri, Dr. Azman Ibrahim berkata, pelan pemulihan yang lebih teliti akan digerakkan dengan menyemak faktor-faktor kegagalan. Kita rasa angka 4.8 juta ni angka yang sangat besar dan terlalu sayang apabila kilang ni terbiar dalam tempoh yang agak lama, dan kita dah tengok beberapa perkara secara asas yang menjadi punca kepada kegagalan pengeluaran tepung yang kita cita-citakan, dan ada beberapa option alternatif yang boleh kita offer. Sebelum daripada itu, kita bincang supaya isu-isu pentadbiran dan pemilikan kilang ini diperkemahkan semula, khususnya bersama dengan pemilik tanah PPK Kerandan dan agensi-agensi yang terlibat semasa pembangunan kilang ini. Dan saya meletakkan keyakinan insya-Allah pelaburan dengan jumlah yang agak besar ini kita boleh manfaatkan semula dan akhirnya memberi pulangan ekonomi kepada rakyat dan negeri kita. Beliau berkata demikian ketika ditemui pihak Urus Setia Penerangan Iman UPDI selepas mengadakan lawatan di kilang berkenaan di Kampung Pekalan Kubur, Tembila, Besut. Mengulas lanjut, Dr. Azman berkata, kerajaan sangat optimis projek ini akan dipulihkan.